kakak nak kopi Supreme Caramel satu. Okey. Ya. Ini caramel. Yang tu apa dah? Susu pekat. Kopi ni daripada mana? Kopi Vietnam. Daripada 3 jenis biji kopi. Kita apa? Kita putarkan dia untuk sekatakan. Okey. Separuh kita letak caramel ke dalam kopi tadi. Dan seterusnya balance susu tadi. Tak cream. And the last. Okay, siap. Macam ni berapa ringgit kak? RM12. Hari ni ada event kat mana ni? Di Aeon 2 Keramat. Selama 3 hari. Sampai Jumaat, hari? Sabtu, Ahad. Cari akak ni eh? Ya. Terima kasih. Sama.